Assalamualaikum. Apa khabar semua? Harap anda semua sihat-sihat selalu ya. Okey, bersama saya dengan DJ Joy Mata dalam Sukan Sakan. Okey, hari ini kita nak cerita sikit pasal perlawanan kelayakan Asia antara Malaysia dan Qatar. Okey, kalau kita tengok kat berita ini, kalau kita berita pasal Raja Gopal, dia punya title dia dekat area metro ni, Gelanggang Kota Janji. Kat sini apa cerita pasal Malaysia yang akan menentang Qatar dalam Piala kelayakan Piala Asia 2015 di Australia. Okey, Raja Gopal kata kat sinilah tempat untuk pemain Malaysia membuktikan bahawa mereka berkeupayaan untuk menentang pasukan naturalisasi Qatar. Sebab pemain Qatar ni kebanyakannya orang, kalau tengok daripada senarai pemain dia, 8 orang pemain Qatar ni adalah apa ni? Diberi kerakyatan lah. Kira kalau kat internet ni orang panggil dia Singapura Timur Tengah kot. Sebab apa ni, dia orang macam Singapura lah. Singapura kan ramai naturalisasi, so dia orang bagi gelaran yang sama dekat Qatar ni. Dia panggil Singapura Timur Tengah. Okey, kita layan dulu lagu Ucaca. É isso aí, galera. Esse é o novo hit do João Lucas e Marcelo. Tchutchá. Cheguei na balada doidinho pra piritar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. Uma mina me chamou, disse faz o tchutchá. Perguntei o que é isso, ela disse eu vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia não pegou. Em Minas explodiu, Tocantins já bombou. No Nordeste as minas faz, no verão vai pegar. Então faz o tchutchá, o Brasil inteiro vai cantar. Com João Lucas e Marcelo eu quero tchu, eu quero tchá. Eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá. Balada doidinho pra viritar. A galera tá no clima, todo mundo quer dançar. Uma mina me chamou e disse faz o tchutchá. Perguntei o que é isso, ela disse eu vou te ensinar. É uma dança sensual, em Goiânia já pegou. Em Minas explodiu, Tocantins já bombou. No Nordeste as mina faz, no verão vai pegar. Então faz o tchutchá, o Brasil inteiro vai cantar. Quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu, eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu, tchá, tchá, tchu, tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu. Itu dia lagu Cucaca daripada Joe Lucas. Joe Lucas yang nyanyian lagu daripada apa ni, band Brazil ni.
Sebenarnya lagu ni saya main sebab orang kata lagu ni diminati oleh Rozaimi ni, pemain Sabah. Pemain yang orang kata di di apa diperhatikan oleh banyak kelab-kelab kat luar sana tu. Pemain ni memang bagus. Kat sini ada berita pasal dia, pasal Rozaimi pamer penyudah tajam. Dia Rozaimi ni kalau dia celebrate gol dia, dia macam Neymar. Neymar dia dia, okay, dia menari lagu Cucaca ni ah tu ah. Tu saya pasang lagu tu tu. Dia ni orang kata dia punya idola dia memang Neymar. Cara permainan dia pun kalau kita tengok memang sama. Suka pegang bola, control ball dia memang bagus lah, tak dinafikan. Okay, pemain kelas Sabah ni dia skor 2 gol masa menentang Akademi Bola Sepak Queensland. Membantu Harimau Muda A menewaskan Akademi Bola Sepak Queensland sebanyak 7-0. Percayalah, kesenang tu. Orang saya baca dekat Facebook ni orang kata lawan Akademi boleh lah. Kira okey apa, sebab yang Harimau Muda A ni rata-rata dia, umur dia orang ni memang untuk main Akademi je. So dapat kalahkan pasukan Akademi pada luar negara, kira bagus lah. Nak apa lagi kan, cukup bagus lah tu dah menang dengan Akademi. Maknanya Harimau Muda A ni kira macam Akademi kat Malaysia lah. Dia ambil semua player-player, lepas tu dia main, dia jadikan satu pasukan. Sebab kalau kalau kita nak tengok lah secara umum lah permainan, apa pengurusan bola sepak kat Malaysia ni, kalau nak harapkan negeri-negeri, persatuan-persatuan kelab bola aje, memang tak apa orang kata, tak dapat memberikan hasil yang setimpal orang. Sebab kalau kita tengok yang menang apa ni, yang menang Sukan C 2 tahun Sukan C 2 kali berturut-turut tu, kebanyakan adalah player yang diambil daripada pasukan Harimau Muda A. So memang sikit sangat pasukan daripada negeri-negeri kat Malaysia ni dan kelab-kelab kat Malaysia ni yang menghasilkan pemain-pemain yang berkualiti untuk diserapkan untuk bermain kat Sukan C. Jadi itu yang menjadi masalah. Sebab kalau kita tengok kat luar negara tu, dia orang tak wujudkan sendiri dia orang punya dia orang punya pasukan negara daripada muda. Dia orang ambil player daripada kelab-kelab, daripada akademi-akademi dia orang. Jadi tak berlaku pembaziran, kira wang disalurkan pada wang yang apa persatuan bola sepak negara dia orang salurkan tu, kira digunakan sebaik mungkin lah untuk kelab-kelab pemain, kelab-kelab dengan persatuan bola sepak negeri masing-masing. Jadi kat Malaysia ni masih belum sampai tahap tu lagi. Sampai bila kita nak sampai kat tahap macam tu, tu kita tak tahu lagi ni. Kalau dapat sampai tahap macam tu, barulah orang kata pasukan bola sepak Malaysia ni mempunyai apa ni, sumber pemain yang bagus untuk negara. Okay, kita tenangkan dulu situasi ni. Kita berbicara lagi selepas ini. Kita layan dulu lagu daripada ada remix ni.
let's the shots. Real Crystal Crew. Come around every time I'm pouring shots. Their panties hit the ground every time I give them shots. So cuffs in the air, everybody, let's take shots. Now where my alcohol is, let me see your hands up. Now where my alcohol is, let me see your hands up. Now where my alcohol is, let me see your hands up. Let me see your hands up. Okay. Macam lagu tu agak heavy sikit lah kan. Apa tak apa, kita memang kena kasih heavy sikit tengah hari ni, sebab masing-masing dah ngantuk. Kasih goyang kepala, kasih relax tension sikit dengan lagu macam tu, baru syak. Okay, kita tengok berita pasal luar negara pula ni. Setelah bola pasal Liga Itali mengenai budak nakal, tak lain tak bukan Super Mario Balotelli. Nama apa ni, nama nickname dia lah. Orang panggil Super Mario sebab sejak dia buat badan dia dekat masa Itali lawan apa lah, masa Euro tu. Kan lepas dia kan geraikan gol macam pelik-pelik sikit, tu yang dapat Super Mario nama dia. Okey, dia dapat menjaringkan gol, 2 gol ketika menantang Udinese. Dua-dua gol AC Milan memenangi 2-1 perlawanan tu. Dan kedua-dua gol dijaringkan oleh Mario Balotelli ni. Play ni sebenarnya memang bagus, cuma perangai tu lah, memang tak cantik perangai dia. Kalau tengok dia masa apa latihan negara, latihan negara untuk semasa Euro masa tu, orang lain semua sibuk ni buat sesi pemanah badan, buat latihan, yang dia tak boleh main-main. Dia seorang je main-main, orang lain semua tengah tekun, dia boleh main-main kat tepi tu, main apa kan, ada bendera penjuru tu kan. Dia boleh main-main dengan benda tu, dengan aksi yang kurang menyenangkan, tak senonoh lah, tak sesuai untuk budak-budak tengok.
Okey, kita rehat dulu, kita sambung lagi. Kita sepan ni. Kita layan lagu slow sikit lah. Kalau anda rasa nak buat permintaan lagu pun boleh hantarkan saja kat page. Bagi tahu dekat page Kelabu TV. Nanti saya mainkan lagu, saya akan cari lagu tu, saya mainkan. Kalau nak video klip dia pun boleh, saya boleh carikan. Alright. Selamat tengah hari, anda masih lagi bersama saya DJ Joy Mata. Bersama saya ada Seman Sukan Sakan. Okey, kita akan teruskan lagi dengan berita-berita sukan yang hangat kat luar sana, yang mungkin yang tak sempat kita baca kan. Saya akan beritahu, saya akan carikan untuk anda. Okey, antara berita untuk peminat-peminat Barcelona. Peminat-peminat Barca. Mana Messi akan menandatangani kontrak baru dengan kelab tersebut
selama 3 tahun maafkan saya, selama 4 tahun lagi Messi akan kekal bersama Barcelona, daripada dia muda sampailah umur dia dah 24 tak saya tahu, umur 25 lah. Umur dia dah 25 ni dia main basah je lah, tak tahu dia bila dia akan berpindah. Saya masa dia mula-mula saya kenal dia, masa tu dia main main pemain muda basah lah. Masa tu dia dah main untuk negara Argentina, kejohanan Piala Dunia Remaja bawah 17 tahun. Time tu dah top lah dia. Dia dah memang power gila. Sekarang lagi power. Memang susah nak jaga player macam ni. Kat Malaysia ni tak tahu lagi bila kita nak hasilkan player orang kata aliens ni, makhluk asing ni. Dia bukannya pemain bola tetapi dia makhluk asing. Dia ni tak tahu macam mana dia control ball. Orang tak boleh nak agak dia punya control ball ni. Susah untuk apa ni, pertahanan menjaga gerakan dia ni. Kalau lawan Malaysia tak tahu lah, mungkin senang je kot dia lepas. Senyum. Senyum. Okay, lepas tu kita baca berita ni apa, Ronaldo dia kata berita pasal Ronaldo ni yang orang selalu minta pendapat dia, suruh bandingkan antara Alex Ferguson bekas pengurus dia dahulu di Manchester United dengan pengurus dia sekarang Jose Mourinho. Ronaldo cakap tak adil lah nak beza-bezakan dua-dua orang ni, sebab dua-dua ni memang memang coach yang terbaik kat dunia ni. So bagi Ronaldo tak perlulah nak bezakan mereka dua ni, sebab bagi Ronaldo mereka berdua ni umpama Ferrari dan Porsche. Dua-dua sama bagus, dua-dua sama hebat, dua-dua ada background kejayaan yang memang cemerlang, memang tak dinafikan. Mourinho dengan kejayaan dia memenangi Champions League sudah dua kali, dengar sudah dua kali dengan dua klub yang berbeza. Kira hebat lah tu. Kira Mourinho ni satu perangai dia, saya rasa lah dia macam mau mencipta sesuatu kelainan. Dia nak menang kejayaan tu dengan klub yang berbeza. Mungkin bagi dia itu adalah apa orang kata titik tolak untuk menunjukkan kehebatan seorang pengurus tu. Sebab memang mungkin betul juga, sebab kalau dia menjadi jurulatih untuk satu klub saja dan memenangi banyak piala, kira macam tak valuable lah, kira macam tak berharga sangat, tak lain daripada orang lain. So sebab tu dia suka, kalau dia menang piala paling ni lah, paling dah menang Champions League, dia akan pindah ke klub yang lain. Itulah Jose Mourinho, yang memang terkenal dengan cara percakapan dia yang orang kata kerek. Memang kalau dia cakap tu memang dia kerek lah. Kalau setakat kalau ada pengurus lain apa ni macam kutuk-kutuk dia, memang dia balas balik, memang takkan diam. Alright, kita berhibur lagi bersama Alex Ferrari dan Barabara Bere-Bere. Essa é a letra mais difícil do mundo, hein? Assim, ó. Barabara Bere-Bere. Bebida tá só
gente então fazer assim, ó. Bará, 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 bere, bere, bere. Bará, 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 bere, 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 bere. Bará, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo bará, bere. Então fazer assim, ó. Bará, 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 bere, bere, bere. Bará, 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 bere, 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 bere. Bará, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo bará, bere. Cantando comigo mais ou menos assim. Bará, bará, bará. Bará, bará, bará. Só vocês, vai. Bará, bará, bará. Bará, bará, bará. Assim, ó. Bará, bará, bará. Bere, bere, bere.